Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi kalimam sekalian pegawai dan panitia lepas masjid, tuan-tuan, perempuan, dan rahmatul Allah Ta'ala sekalian. Qala Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi fid dharain amin. Khalaqal khalqa bi'ilmihi. Muka surat 6. Dia, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan sekalian makhluk bi'ilmihi, dengan ilmunya, yakni dengan dasarkan ilmunya, ataupun lebih tepat dalam sekalian dengan iradah, dengan kehendak, dan juga dengan kekuasaan yang tertakluk ataupun yang sudah berada dalam ilmu, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk dengan iradah, dengan kehendak, dan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala ini sudah berada di dalam ilmunya sejak daripada azal. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala ilmunya merangkumi yang lalu, yang hari ini, dan juga yang akan datang. Di segala-gala yang berlaku di alam ini semuanya sudah berada dalam ilmu Allah. Itu maksud. Segala-gala yang berada di alam ini merupakan ciptaan Allah, dan segala-galanya sudah berada dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. La yakhfa alaihi syai'un min af'alihim qabla an khalaqahu. Tidak tersembunyi sesuatu pun daripada perbuatan-perbuatan makhluk. Dan segala yang ada yang berlaku di alam ini, termasuk apa yang kita lakukan, semuanya sudah berada dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala qabla an khalaqahu, sebelum Allah menjadikan. Sebelum Allah menjadikan kita, sebelum kita melakukan sebarang perbuatan, semuanya sudah berada dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qaddara lahum aqdaran. Dia menentukan takdir-takdirnya untuk mereka. Jadi sebab itu di antara perkara yang wajib kita beriman, dan termasuk dalam rukun iman yang 6, yaitu beriman dengan biqadarillah khairi wa syarr. Beriman dengan qadar, ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada yang baik ataupun yang tidak baik. Semuanya adalah berada di dalam ta'aluk, iradah, dan juga kekuasaan Allah. Allah menghendakinya, kalau Allah tidak menghendaki tidak akan berlaku. Itu akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Segala-galanya di alam ini, sama ada baik atau tidak, semuanya bergantung dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berlaku dengan kejadian daripada Allah, dengan kejadian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa daraba lahum ajalan, dan dia menetapkan ajal-ajal, tempoh-tempoh untuk mereka. Semua yang berlaku di alam ini, semua ada ajal. Manusia ada ajal masing-masing, dan itu juga bangsa. Suatu bangsa itu ada ajalnya tersendiri, dan alam ini pun ada ajal. Jadi sebab itu hujung bagi alam ini adalah kiamat, kemusnahan alam kiamat. Kemudian akan berlaku alam baru, yaitu alam akhirat, dan ditakdirkan alam akhirat ini kekal. Adapun alam dunia ini ditakdirkan Allah ada tempoh, ada permulaan, dan ada pengakhiran. Tetapi alam akhirat pula ditakdirkan Allah ada permulaan, tapi tidak ada pengakhiran, di mana manusia sebagai manusia akan kekal dalam surga, dan ada manusia yang akan kekal di dalam
neraka. Dan ada manusia yang masuk ke dalam neraka kemudian dikeluarkan Allah, yaitu al-mu'minun al-usat, orang beriman yang melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semuanya berlaku dengan takdir dan juga dengan ajal, ketentuan masa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu syai'in, jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita beriman, wajib kita beriman dengan qadarillah. Dan segala yang berlaku di alam ini, baik atau buruk, semuanya bergantung kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka sebenarnya dia berkait dengan 3 nama Allah. Orang yang menolak untuk beriman dengan qadarillah, ataupun dalam isi ilmu kalam dia kata qada dan qadar. Qada dan juga qadar, beriman dengan qada dan juga qadar. Ketentuan Allah dalam, dia panggil dalam ilmu Allah, dalam ilmunya, ketentuan yang berdasarkan iradahnya. Dan apabila tiba masa Allah menciptakan, iaitu qadar, qada itu ketentuan yang berdasarkan ilmu Allah, dengan iradah Allah, dengan kehendaknya Allah menentukan siapa untuk dihidupkan dan siapa yang tak nak dihidupkan oleh Allah, dan bila masa nak dihidupkan, dan berapa tempohnya, itu bergantung pada iradah Allah, ketentuan Allah. Disebut dalam di kalangan ahli, dipanggil pembahasan ulama kalam ataupun ahli falsafah Islam, maka menyatakan itu digunakan ungkapan qada. Dan adapun Allah mengadakan tiba masanya, macam kita ini tuan-tuan sekalian sudah berada dalam ketentuan Allah, tercatat di Lauhul Mahfuz sejak dulu lagi. Apa yang kita nak buat hari ini, yang bukan tiba-tiba begitu ada begitu saja, tidak. Yang sudah berada dalam ilmu Allah dan berdasarkan kepada iradah Allah. Dan begitu juga Allah menulis. Sebagai dalam hadis Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis, Allah telah menentukan segala sesuatu dan Allah merintahkan ditulis di Lauhul Mahfuz 50,000 tahun sebelum dia menjadikan sekalian langit dan bumi. 50,000 tahun. Jadi usia kita hari ini bukan usia setahun, 2 tahun, dia 50,000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi. Semuanya sudah tertulis di Lauhul Mahfuz. Kemudian pada setiap tahun, pada malam Al-Qadar, tanazzalul malaikatu biruhi min amrihi. Allah memerintahkan para malaikat membawa turun apa itu? Iaitu membawa turun urusan pemerintahan untuk setahun yang akan datang. Bawa turun daripada mana? Di Lauhul Mahfuz. Apa yang tercatat di Lauhul Mahfuz yang akan berlaku setahun yang akan datang itu dibawa turun, diletakkan di langit dunia yang dinamakan dengan Al-Baitul Izzah. Itu sejarah dunia. Kita hari ini sejarah dunia, teori tentang alam ini seolah-olah semuanya kita mengaji itu daripada barat. Jadi barat ni setakat matahari, bintang, sekadar itu sajalah. Tapi di sana kalau kita mengkaji, dipanggil doktrin kosmologi mengikut Quran hadis, di sana ada Sidratul Muntaha, dia ada Lauhul Mahfuz, dan ada di sana dipanggil Arash, dan ada di sana kursi, dan sebagainya lagi tuan-tuan sekalian. Sidratul Muntaha itu dikatakan, Al-Muntaha itu penghujung, Sidrah itu ialah pohon penghujung. Tapi dikatakan oleh sebagian ulama, di situlah pengakhiran ilmu makhluk. Hatta Jibril sendiri pun atas Sidratul Muntaha itu dia sendiri pun tak tahu apa yang ada di atas sana. Tapi ada di sana alam dinamakan sebagai Arash, yang sangat besar, yang sangat luas alam tersebut. Jadi kerana itu orang Islam ini, walaupun dia kita tidak menolak ilmu sains, ilmu alam, geografi dan sebagainya, ilmu angkasa, tentang angkasa penciptaan sebagaimana yang dihuraikan ataupun disebut berdasarkan kajian sains, kita tak tolak tentang Muslim kalau benar tak bercanggah dengan syariat. Tapi kita kena ingat bahawa ada di sana yang tidak boleh diungkapkan oleh ilmu manusia kerana ia termasuk dalam alam ghaib. Maka kita menimba ilmu itu daripada Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Tapi sayangnya tuan-tuan sekalian, seolah-olah
ilmu tentang alam, ilmu tentang sains ini sudah diserahkan 100% dan kepada dia panggil ahli sains. Jadi sebab itu dalam buku sains yang dipelajari oleh anak-anak kita pada ini mungkin bismillah pun tak ada. Bismillahirrahmanirrahim pun orang tak tulis. Segala semua itu secara sedar tak sedar rupanya kita ini sedang mempelajari sains ala Darwin. Sains ala Darwin. Semuanya berlaku dengan fenomena alam, tidak ada kuasa Tuhan di situ. Jadi sebab itu memerlukan perubahan insya-Allah ke depan lah. Anak-anak kita ni sepatutnya dalam setiap dipanggil teori-teori yang ada itu mesti ditutup dengan apa yang disebut ilmu at-takhawi ini, iaitu wa kullu syai'in matan berikut wa kullu syai'in bi taqdirihi wa masyiatihi. Segala semua perkara berjalan mengikut takdirnya, ini takdir Allah. Wa masyiatihi, dan juga kemahuan Allah Subhanahu wa taala. Wa masyiatuhu tanfus, kemahuan Allah, ini kehendak Allah pasti terlaksana. La masyiata lil ibadi illa ma syaa lahum, tiada kemahuan yang dimiliki hamba-hamba kecuali yang dikehendaki Allah untuk mereka. Jadi tuan-tuan sekalian, kita nak apa pun kalau Allah Taala dan tak mengizinkan, tidak akan berlaku, tidak akan berlaku. Fama syaa lahum kana wa ma lam yasha lam yakun, di mana apa yang dia kehendaki, yakni Allah, untuk mereka akan berlaku, dan apa yang dia tidak kehendaki untuk mereka sekali-kali tidak akan berlaku. Dan matan ini tuan-tuan sekalian disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat Quran dan hadis Nabi. Dan di antaranya kita bertemu dalam surah Al-Insan. Surah Al-Insan. Dan selalu kita mendengarnya apa berkana pada kadang-kadang ataupun pada setengah tempat setiap hari Jumaat dia akan baca surah As-Sajdah dan juga surah Al-Insan. Al-Insan Allah Taala menyebutkan wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Dan tidak ada yang kamu mengingini illa an yasha Allah, melainkan setelah Allah menginginkan kepada kamu, Allah menghendakinya kepada kamu. Jadi kalau Allah tidak nak, segala keinginan kamu itu tidak akan berlaku, mustahil akan terjadi. Al-himam la tusbiqul maqadir, kata ulama. Ada ungkapan yang selalu diungkapkan, menyimpulkan persoalan tentang takdir. Al-himam, himmatu, cita-cita. Cita-cita, segala cita-cita itu tidak akan boleh mengatasi takdir Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ada konsep yang tidak ada dalam dipanggil teori-teori yang lain. Kerana teori-teori yang lain itu hanya teori bagaimana untuk maju, bagaimana untuk kita menjayakan usaha dan sebagainya. Tapi orang Islam ni selain daripada ikhtiar, selain daripada usaha, maka diajar kita tawakal Allah. Idza azamta fatawakkal Allah, fa idza azamta fatawakkal Allah wa syawirhum fil amri. Sebelum ayat itu Allah Taala suruh bermusyarat dalam urusan kamu, berbincang, cari dan macam mana teknik atau macam mana strategi yang terbaik apa yang perlu lakukan. Dan setelah kamu berazam, tekad, bertawakal Allah. Jangan lupa bertawakal kepada Allah. Dan jangan lupa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sentiasa bermain di mulut kita ini. Dan bila kita nak buat sesuatu, bismillah, dengan nama Allah. Bila kita selesai, ni'mat, alhamdulillah. Apabila berlaku sesuatu sebalik daripada kita nak, kita berusaha supaya selamat, berusaha untuk berjaya, tidak rugi dan sebagainya, tapi Allah Ta'ala mentakdirkan kerugian, kita tewas dan sebagainya, maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila apa yang kita buat itu menjadi, kita hadir di kebun kita, di bendang kita, kebun harum manis pun bunga elok, seronok tengok, buah pun elok. Tahun ni dekat Kelit sepokok 10,000, ada 60 pokok 60,000. Masya Allah, la quwata illa billah. Itu ucapan kita. Tapi kadang-kadang kita ni dia lupa. Sembang pasal baja, orang tanya, tengok bendang jadi, dia pun sembang, siapa buat, tengoklah. Dia mula nak sembang besar lah. Kemudian dia sembang pasal baja, pasal benih, tak sebut Allah Ta'ala. Jadi sebab itu kita orang Islam ini, sebelum kita nak sembang pasal benih, sebelum kita nak sembang pasal baja apa kita guna,
Dan sebelum nak sembang dari segi orang kata apa, strategi dan sebagainya, di sebalik kejayaan yang menyeronokkan kita itu, sebut dulu Masya Allah, la quwata illa billah. Sebenarnya semua ini adalah kehendak Allah. La quwata illa billah. Tidak ada kekuatan, tidak ada keupayaan, melainkan kerana Allah Ta'ala yang beri. Selepas dia sembang lah, nak sembang baja kan, nak sembang apa pun sembang selepas itu. Tapi Allah Ta'ala dulu. Kalau rugi pula berlaku orang kita ni, dia hanya mati saja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kalau tengok dalam surah Al-Baqarah, sebelum ucapan tersebut, Allah Ta'ala sebut dulu kepada kita, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyirus sabirin. Sesungguhnya demi sungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit daripada kelaparan, bisyai'in minal khawf, sedikit daripada ketakutan, wal nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' dan juga kelaparan, wa naqsin, kekurangan, minal amwal, harta benda, wal anfus, kekurangan jiwa, berlaku kematian orang kita kasih dan sebagainya, was samarat, kekurangan buah-buahan, mana tanam-tanaman tak menjadi. Lalu Allah Ta'ala kata, basyiris sabirin, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beri khabar gembira kepada orang yang sabar. Siapa orang yang sabar itu? Allah Ta'ala mentafsirkan sendiri. Demi tafsir Al-Quran bil Quran. Mentafsir Al-Quran, Al-Quran mentafsirkan sendiri Al-Quran. Allah mentafsirkan sendiri ayat dia. Kata Allah, orang yang sabar, alladzina idza asabatuhum musibatun, iaitu orang-orang yang apabila suatu musibah menimpa mereka, qalu, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi padi tak menjadi pahami dengar kawan aksiden ke, meninggal ke dan sebagainya, sebelum kita nak ulas apa-apa itu, sebut dulu dengan mulut kita itu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang ustaz pun lupa juga, kadang-kadang dia telefon kita, dia beritahu, ustaz ada kawan kita aksiden, yang kita pun sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia kata, ustaz tak mati lagi ustaz. Dia lupa juga. Jadi kebiasaan itu yang menyebabkan kadang-kadang kita, orang kata apa, jadi kesimpulannya tuan-tuan sekalian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bukan saja ucapan untuk kematian, ucapan untuk musibah, sebarang musibah yang menimpa kita, maka kita sambut dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Allah Ta'ala menyebut, wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Tidak ada kehendak yang dapat kamu capai melainkan illa insya-Allah, melainkan ianya tertakluk dengan kehendak Allah. Inna Allah kana aliman hakim. Sesungguhnya adalah Allah itu maha mengetahui, maha bijaksana. Jadi sebab itu segala ketentuan Allah itu semuanya sudah termaktub dalam ilmu Allah, dan semuanya adalah baik. Hikmah, semuanya berhikmah. Yadkhulu man yasha' yudkhulu man yasha' fi rahmatih. Dia menghendaki, dia masukkan siapa yang dia kehendaki dalam rahmatnya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau kita nak sungguh-sungguh rahmat, hidayah, taufik dan sebagainya, kena minta daripada Allah. Jangan bergantung kepada ilmu kita. Jangan bergantung pada ilmu kita. Dan banyak tuan-tuan sekalian orang berilmu yang rajin mengaji, tapi dia perilaku dia dan sebagainya itu makna berbeza dengan apa yang dipelajari. Itu sebab itu kena minta daripada Allah. Mengajilah juga, tapi kita bergantung kepada Allah, rahmat Allah, kepada sekalian, hidayah daripada Allah Ta'ala dan sebagainya. Qala, berkata Imam At-Tahawi lagi, wa nu'minu bin nabiyyin. Selesai dah tuan-tuan sekalian sebelum ini tentang ma'rifatullah. Matan sebelum ini semua berkait dengan mengenal Allah. Kalau kita boleh simpulkan balik apa yang kita dah baca sebelum ni, Allah Tuhan yang Maha Esa, yang tidak ada yang serupa dengan Allah, laisa kamitslihi syai'. Tuan-tuan biasa, ini ulang kali saja. Semua sudah berada dalam diri kita. Dan kita sudah ada dalam diri kita ni, qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad, Allah itu adalah Esa, ahadun, Tuhan yang satu. Dia saja Tuhan.
Kemudian dalam diri kita pun ada, kita selalu laisa kamitslihi syai'. Ataupun dalam surah Al-Ikhlas itu sendiri di hujung, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada seorang pun, sesiapa pun yang kufu dengan dia. Jadi sebab itu Allah Ta'ala ni tak boleh kita kata ada isteri. Kalau Allah Ta'ala ada isteri, siapa yang kufu dengan dia nak jadi isteri dia tu? Macam kita nak menikah, nak kahwin, pertama sekali kita hidup di Malaysia ni mazhab Syafi'i dan mementingkan kufu untuk mengelakkan berlaku masalah ke depan hari. Mana kufu ini adalah yang sebanding. Sebab itu seeloknya bila anak kita tu dia ada kejayaan dan sebagainya, seeloknya tengok jugalah bakal suami itu jangan yang menganggur pula, ya? Nanti tak tahan lama nanti bila isteri duk tajar dia saja, akhirnya isteri pun taklah nak tajar, nak abang ni duk kira duk bergantung kat saya, luruh bawah saya. Ini contoh dia panggil, itu di antaranya kufu. Ini kufu, ya, persoalan kufu. Dan kufu kata bagi Imam Malik pula, kufu satu. Dan kalau tuan-tuan tak mau ikut mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i pun ambil Imam Malik, kufu satu, iaitu takwa. Ya, kena tengok anak kita ajak daripada kecil, anak perempuan kita lah, sembahyang tak tinggal, puasa tak tinggal dan sebagainya. Tiba-tiba bila kita cari pasangan dia, kita tak cari yang kufu dengan dia. Mana kita cari orang yang kita tak tanya pun sembahyang ke tak, kamu ni macam mana, kita tak kaji pun. Akhirnya anak yang sembahyang tengok-tengok tak sembahyang dah. Sebab apa? Terpengaruh dengan suami. Ya, tentu kena ingat sungguh-sungguh, yang suami ni dia ada kuasa, ada power, ya, yang besar. Dia boleh mengubah, dipanggil seorang perempuan. Jadi sebab itu bagi Imam Malik, kufu ini takwa. Ya, maknanya seorang isteri, seorang perempuan yang bertakwa tidak layak dikahwinkan dengan lelaki yang tidak bertakwa kepada Allah. Ya, kesian kan dia. Sebab tujuan wali ini, kerana perempuan ini pada pendapat Islam dia ada kekurangan. Ada kekurangan, sebab itu tidak boleh dibenarkan untuk dia melakukan keputusan bersendirian, melainkan dibantu oleh wali dia. Kalau tidak ada wali, dibantu oleh pemerintah. Ya, pemerintah dia panggil wali pemerintah. Pemerintah kena tolong untuk menentukan calon yang baik, yang dipanggil sesuai untuk dia. Dan kemudian qadimun, Allah Ta'ala ini sedia ada. Dan Quran kata al-awwal, Tuhan yang maha awal, laisa qablahu syai', dan tidak ada yang wujud sebelum dia, kerana yang lain semua makhluk dia, hanya dia saja yang sedia ada. Dan dia kekal, al-akhir dalam Quran. Dalam matan kita disebut daimun bila intihar, ya, ataupun disebut dalam ulama-ulama yang lain dia kata al-baqi, al-baqa, yang kekal, yang tidak ada penghujung, tidak ada pengakhiran. Dan itu juga dia tidak dapat digambar oleh akal. La tudrikul absar wa yudrikul absar. Mata-mata manusia ni tak boleh memahami. Macam kita ni, bila kita tengok buku ni kita boleh faham. Buku ni dia bentuk persegi, dan buku dia bentuk persegi, saiz yang begini-begini. Tapi Allah Ta'ala ni la tudrikul absar. Jadi sebab itu kata ulama, apa yang tergambar dalam kepala kamu, dari saiz ke, dari segi wajah ke, dari segi apa saja, maka Allah bukan begitu. Sebab itu dalam surah Al-Hadid tentang perselian, insya-Allah ada masa nanti kita mengaji pula mengenal Allah melalui nama-nama Allah dalam Quran. Yang surah hujung surah Al-Hadid, hujung surah Al-Hashr, awal surah Al-Hadid, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, ya. Dan bagi pendapat Anas sendiri, itulah cara mengaji yang paling baik. Antara mengaji akidah yang paling baik ialah dengan kita mempelajari satu persatu nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari segi mengaji akidah tentang mengenal Allah dan mengenal Allah, tapi di sana ada akidah ni ada lagi yang tentang Rasulullah pun kena ada juga. Sebab hari ini ramai sangat orang mendakwa, ya, dan Nabi sendiri pun sebut sebelum kiamat ini akan ada 30 orang dajjal. Yang kita tak tahu dajjal satu je, Nabi sebut ada dajjal 30 dajjal pembohong yang mengaku sebagai rasul, rasul. Jadi bila kita tak faham sifat-sifat rasul itu, kriteria nak jadi rasul itu macam mana, maka menyebabkan terpengaruh. Orang Melayu pun ada berapa orang? Kita silap, kalau tak silap 4 orang dah.
Nabi Kahar pasal dah sekali masuk penjara mati dah. Kemudian ada perempuan pengaku Rasul juga. Yang kita heran tu ada pengikut. Itu yang kita heran. Ada pengikut daripada orang Islam. Kemudian hari ini kita mengaji bahawasanya segala yang berlaku di alam ini semuanya af'alullah. Semuanya daripada kejadian-kejadian Allah Ta'ala, perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah Ta'ala lakukan mengikut iradahnya, mengikut kudrahnya, dan juga yang sudah berada dalam ilmu Allah sejak daripada azali. Kemudian hari ini kita masuk mengenal Rasul dan juga agama. Wa nu'minu, di antara yang wajib kita beriman, mesti ada menjadi keyakinan hati kita. Wa nu'minu bin nabiyyina wal kutubil munazzalati 'alal mursalina wa nashhadu annahum kanu 'alal haqqil mubin. Kita beriman dengan semua nabi. Beriman dengan semua nabi dan semua kitab yang diturunkan Allah kepada para rasul, serta kita bersaksi bahawa mereka semua berada di atas kebenaran yang nyata. Semua, walaupun kita umat Nabi Muhammad, Nabi kita tu adalah Rasul. Kita bersyahadat adalah Nabi kita adalah Muhammad SAW. Kita bersyahadat dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi dari segi keyakinan, kita wajib yakin, wajib percaya dengan semua Nabi yang Allah Ta'ala pernah utuskan kepada makhluk sepanjang zaman, bermula daripada Nabi Adam AS sehinggalah kepada Nabi Muhammad. Dan sebelum itu, tuan-tuan sekalian, kalau tengok dalam Quran, ada lebih kurang 25 Nabi terus yang disebut nama-nama dia. Wajib kita sebut, kita beriman satu persatu. Cuma dari segi risalah, dari segi beramal, satu saja, iaitu syariat Nabi Muhammad SAW. Jangan duk pergi nak beramal pula dengan Taurat lah, Injil lah. Beramal satu saja. Yang kita kena pelajari satu saja. Ibadat ke apa sajalah, Quran dan juga sunnah ataupun hadis Nabi SAW. Yang lain itu kita beriman secara jumlah. Bila sebut saya Taurat, kita tahu itu kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Musa AS. Sebut Zabur, kita tahu, kita percaya itu adalah kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Daud AS. Bila sebut Injil, kita tahu dan kita yakin itu adalah kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa AS. Bila sebut Nabi Adam AS, tahu itu Nabi yang pertama. Cuma ulama khilaf apakah Nabi Adam AS itu Rasul atau tidak. Sebab itu ada kitab sebut 24 Rasul, ada sebut 25, kerana khilaf pada Adam itu, yang pada Adam AS. Tapi tidak ada khilaf maksudnya Adam itu adalah Nabi. Cuma khilaf apakah dia turut Rasul. Dan kita orang Melayu ni biasanya 25 lah, yang termasuk Nabi Adam AS disebut Rasul yang pertama. Bagi ulama yang menyatakan bahawa Nabi Adam itu Nabi saja, maka bagi mereka Rasul yang pertama iaitulah Nabi Nuh AS. Yang Nabi Nuh AS. Wallahu a'lam. Maka tuan-tuan sekalian, dari segi i'tiqad kita ni sebenarnya ada dalam diri kita, kerana kita biasa dengan ayat Allah, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun. Nah, Rasul beriman dengan segala yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya. Begitu juga orang beriman pun yang sama juga beriman dengan segala yang diturunkan Allah dan kepada Rasulullah SAW. Kullun, semua, dan semua yang ini Rasul dan juga orang beriman, semua mereka kata Allah, amana billah, beriman dengan Allah, wa malaikatihi, malaikatnya, wa kutubihi, kitab-kitabnya, wa rusulihi, rasul-rasulnya, la nufarriqu baina ahadin min rusulih, di mana Rasul dan orang beriman dengan dia ini termasuk kita insya-Allah, semuanya berkata la nufarriqu baina ahadin min rusul, kami tidak membeza-bezakan di antara seorang pun daripada Rasul-Rasul Allah, yang mana kami beriman semua. Wa qalu sami'na wa ata'na, dan mereka mengucapkan kami dengar ya Allah, wa ata'na, dan kami akan patuh. Ufranaka, oleh itu ya Allah ampunlah kami. Ufranaka Rabbana, wahai Tuhan kami, keampunanmu yang kami harap, wahai Tuhan kami, wa ilaikal masir, dan kepadamu ya Allah kami akan kembali. Jadi sebab itu ya tuan-tuan sekalian, orang Melayu ni alhamdulillah dia biasa dengan dipanggil
dengan ayat-ayat yang sebegini. Walaupun dia tak hafal Quran, orang kita ni orang Melayu, tapi hak Melayu yang semayang lah, yang ibadat lah. Dia biasa dengan amanah Rasul, dengan qul huwallah, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu bin nas, dengan qul ya ayyuhal kafirun. Tuan-tuan sekalian, kalau boleh tiap-tiap malam jangan tinggal. Di mana sabit dengan hadis yang sahih daripada Nabi SAW, man qara'a ayataini min akhir al-Baqarah, barang siapa yang baca 2 ayat di hujung suratul Baqarah fi lailatin, pada satu malam, kafatahu, maka cukup 2 ayat itu untuk dia. Nabi suruh kita baca kalau boleh tiap-tiap malam. Yang mula daripada amanah Rasul, 2 ayat di hujung Al-Baqarah, dan mula daripada amanah Rasul ila amanah Rasul bima unzila ilaihi rabbi wal mu'minun, sampai akhir dipanggil surah Al-Baqarah. Ayat di hujung surah Al-Baqarah, kata Nabi, kafatahu, cukup 2 ayat untuk dia. Jadi cukup itu dari segi mana? Nabi tak sebut cukup dari segi mana. Sebagian ulama menyatakan cukup dan sebagai ibadat sunat untuk dia malam itu. Kalau dia tak bangun qiyamul lail dan sebagainya pun, makna sekurang-kurangnya makna dia baca 2 ayat itu memadai sebagai qiyamul lail dia pada malam tersebut. Sebagai ulama kata cukup sebagai dia panggil perlindungan, untuk dia diberi perlindungan oleh Allah Ta'ala pada malam tersebut. Kerana malam ni tuan-tuan sinonim dengan bila orang nak buat jahat apa sebagainya, dia akan pilih waktu malam. Wallahu a'lam. Ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, 2 ayat itu memiliki kelebihan yang sahih daripada Nabi SAW, di samping kandungan dia itu sendiri. Kandungan ayat itu sendiri mengukuhkan akidah kita. Wa anna Muhammadan abdul mustafa wa nabiyul mujtaba wa rasulul murtada. Kita juga bersaksi bahawa Nabi Muhammad SAW adalah hamba yang terpilih, nabinya yang terbaik, serta rasulnya yang diridai oleh Allah, Rasul murtada. Wa annahu khatamul anbiya, bahawa baginda adalah penutup sekalian nabi dan rasul. Wa imamul atqiya, imam para muttaqin. Wa sayyidul mursalin wa habibu rabbil alamin, penghulu para rasul dan kekasih Tuhan semesta alam. Itu pun adalah dalam hati kita dengan seliana bahawasanya Nabi Muhammad SAW ini adalah Nabi yang terakhir. Nabi Muhammad itu adalah sayyidul anbiya wal mursalin. Dialah yang akan mula-mula mengetuk pintu syurga. Yang malaikat yang jaga pintu syurga berkata, siapa yang mengetuk? Lalu dia berkata, aku Muhammad. Lalu malaikat itu berkata, aku diperintahkan Allah untuk tidak benarkan sesiapa memasukinya melainkan setelah dan Muhammad masukinya terlebih dahulu. Jadi alhamdulillah tuan-tuan sekalian, kita ni Allah Ta'ala takdirkan untuk hidup akhir zaman dan menjadi menjadi umat kepada Rasul yang terbaik. Menjadi umat kepada Rasul yang terbaik. Lekeh-lekeh kita pun Nabi kata, macam mana keadaan sekalipun umat dia ini, maka dia tetap akan beri syafaat kepada kita. Tapi dengan syarat kita ni kekal mentauhidkan Allah, tidak syirik pada Allah sehingga akhir hayat. Sebagaimana Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia tanya Rasulullah, ya Rasulullah, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah, siapakah orang yang sangat bahagia dengan mendapat syafaatmu? Mana seolah-olah Abu Hurairah dia tahu kalau siapa saja yang mendapat syafaat dari Muhammad SAW, dia akan rasa dialah yang paling bahagia, yang paling beruntung di akhirat. Nabi tanya, siapa ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbih, iaitu orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan tulus daripada hatinya. Itu syarat dalam Islam, syarat. Adapun dia berdosa besar dan sebagainya, Nabi sendiri sebut dalam hadis yang ada dalam Sunan Tirmizi dan Sunan Abi Dawud dan sebagainya, dan menyebutkan syafaati li ahli al-kaba'ir li ummati, syafaatku aku akan berikan kepada orang-orang yang berdosa besar di kalangan umatku. Itu mana Nabi ni sayang dekat kita. Dan kita saja yang tak sayang sama-sama sendiri. Bergaduh tu kadang-kadang bukan-bukan. Nabi sendiri pun sebut, dia kata, yang berdosa besar dekat umatku ni, aku akan beri syafaatku kepada dia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita dengan kawan-kawan ni, saudara muslim ni, yang kita marah dia itu ialah perbuatan dia. Bila dia buat tak kena, dia orang kata apa, buat benda yang canggah dengan syariat ini,
Dia ada la ilaha illallah dalam hati dia Muslim. Tapi tak bolehlah kita bersetuju. Kita tak bersetuju dengan perbuatan dia yang salah itu. Tapi kita kena ingat yang tak bersetuju tu yang mana? Yang tak bersetuju adalah perbuatan dia. Dan jangan sampai di dia tu sendiri. Jadi kita akan sampai. Macam mana Nabi sebut kepada kita. Wa kullu da'wa nubuwah ba'dahu faghayyun wa hawa. Semua dakwaan kenabian selepas kedatangan baginda adalah sesat dan nafsu. Tuan sekalian, pegang yang tu. Siapa-siapa saja yang main kat kita duk kempen yang ini dan sebagainya, tuan-tuan sekalian, kalau dia panggil, dia suruh kita percaya dekat dia, tapi apa yang dia ajar itu bercanggah dengan apa yang Nabi ajar pada kita, maka kata Imam Ja'far At-Tahawi, ghayyun wa hawa. Jangan terpengaruh, kerana dia mengajak kita kepada kesesatan dan juga nafsu. Kesesatan dan juga nafsu. Jadi sebab itu Nabi sebut dalam hadis yang kita baca tadi ini, yang hadis dalam Sahih Al-Bukhari, la taqumus sa'ah, tidak akan berlaku kiamat hatta yub'asu dajjalun kadzabun qariban min salasin kulluhum yaz'amuna annahu rasulullah. Tidak akan berlaku kiamat melainkan akan muncul, akan terbit dajjal pembohong hampir 30 kata Nabi. Hampir 30, bukan sikit-sikit, ramai. Kulluhum, semua mereka, yaz'amuna, mendakwa annahu rasulullah, bahwasanya dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, utusan Allah. Jadi tuan-tuan kena ingat bahwasanya Rasul sudah tamat. Dia macam contohnya timbulnya Qadiani. Qadiani tuan-tuan sekalian, dia mendakwa dia Rasul di India. Dia dakwa dia Nabi, dia Rasul. Tapi itu jadi agama baru sekarang. Agama Qadiani jadi agama baru. Dan begitu juga yang lain-lain pun sama juga, ada juga yang lain-lain. Wa jami'u ma sahha an Rasulillah min asy-syar'i wal bayan kullu haqqun. Segala yang sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sabit dengan Quran dan juga sabit dengan hadis-hadis yang sahih dari syariat dan keterangan yang baginda sampaikan, semua adalah benar. Wajib kita percaya. Yang wajib kita terima. Al-Quran tuan-tuan sekalian tak ada khilaf, kerana semua setiap ayatnya mutawatir. Ayatnya mutawatir. Wajib kita terima. Cuma di sana kadang-kadang berlaku khilaf di kalangan ulama dalam masalah membaca ayat itu. Maka disebutlah istilah usul fiqh, nasnya qat'i tapi dilalah tu dhanni. Yang tu kena saling faham, memahami di antara satu sama lain. Tetap nas wajib terima. Tapi dari segi cara baca nas itu kadang-kadang para mujtahid khilaf. Itu dipanggil dilalah, dia zanni. Sebab dilalah penunjuk ayat. Petunjuk ayat itu boleh difahami dengan banyak wajah. Maka pada ketika itu kita saling dipanggil dan bertolak ansur kalau berlaku khilaf. Kalau kita ikut satu pandangan, maka kita kena bertolak ansur juga dengan pandangan yang lain. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, dalam ayat tentang wudu, nas itu qat'i sebab mutawatir. Allah Ta'ala kata sampai tang kepala, wamsahu bi ru'usikum, sapulah kepala kamu, wamsahu bi ru'usikum, sapulah kepala kamu. Ijma' para ulama menyatakan bahawa kalau kita yang paling baik kita sapu semua sekali. Itu yang paling baik, kena sabit dengan hadis Nabi SAW. Tapi khilaf kadar wajib dekat mana. Imam Malik kata semua sekali wajib. Imam Abu Hanifah kata 1/4 wajib. Imam Syafi'i kata salib gini pun dah sah dah. Jadi macam mana boleh berbeza itu? Imam Malik tengok kepada yang Allah Ta'ala suruh kita sapu tu apa dia? Kepala. Kepala tu yang mana satu? Ni kepala tak? Kepala atas, kepala juga kiri, kepala. Jadi semua sekali. Imam Syafi'i pula tengok Allah Ta'ala kata sapu, wamsahu, sapu. Kalau satu jari ni sapu ke tak? Kita kata sapu lah juga, sah lah. Cuma satu lagi Imam Syafi'i dia berdalilkan kepada ada satu hadis itu Nabi dia tak buang sorban dia, Nabi sapu sebagai atas sorban dan Nabi masukkan tangan dalam sorban itu. Jadi kata dia, kalaulah wudu itu wajib, sapu semua kepala dan setiap ketika nescaya Nabi akan buang sorban.
Itu dipanggil. Dan Imam Abu Hanifah pula kata, Allah Ta'ala kata sapu dengan apa? Wamsahu, sapu tu dengan apa? Dengan tangan. Tangan masak mana? Masak ni. Masak ni lah 1/4. Jadi tuan-tuan patut tengok. Mana bukan sengaja mereka nak khilaf, tapi mereka nampak ijtihad begitu. Tapi sepakat dia panggil. Sepakat menyatakan bahawa yang terbaik ialah sapu seluruh kepala. Mereka khilaf. Mana tak ingat dari segi Imam Ahmad ini dia pandangan dia macam mana. Tapi biasa Imam Ahmad dengan Imam Syafi'i ini sama. Imam Ahmad dengan Imam Syafi'i ini dipanggil satu geng. Dia dipanggil biasa, tak banyak lari. Dia panggil mazhab Imam Ahmad dengan mazhab Syafi'i ini biasa, dia tak banyak. Dia panggil tak banyak perbezaan. Kalau tuan-tuan tengok dalam itu sini. Malah Imam Ahmad ni sebenarnya dia perawi. Kerana Imam Syafi'i ini dia ada qaul jadid, qaul qadim. Qaul qadim, qaul lama, pandangan lama, iaitu ketika dia mengajar di Baghdad. Selepas itu dia berpindah ke Mesir, maka di sana anak-anak murid jadi Mesir dipanggil periwayat qaul jadid. Jadi salah seorang periwayat pandangan Imam Syafi'i yang lama ialah Imam Ahmad. Kita baca sejarah. Jadi sebab itu mazhab Imam Ahmad ini dia merupakan mazhab Imam Syafi'i qadim yang lama. Cuma Imam Ahmad ni keistimewaan dia berbanding dengan 4 mazhab lagi, dia adalah termasuk dalam senarai muhaddisin. Yang dia ada musnad dia. Dan musnad dia adalah musnad yang paling banyak hadis. Dan lebih kurang 25,000 hadis. Itu kelebihan Imam Ahmad bin Hanbal. Dia sendiri tulis. Imam Syafi'i dia tak sulit hadis. Musnad, walaupun ada musnad Imam Syafi'i itu disalin oleh anak-anak murid dia. Anak murid dia yang keluarkan hadis daripada kitab Al-Um dan juga kitab Risalah dan sebagainya, disalin semua. Tapi Imam Ahmad dia sendiri yang tulis yang salin. Dan di masing-masing imam 4 mazhab 4 itu masing-masing ada kelebihan yang tersendiri. Dan selain itu Imam Malik pun ada kitab hadisnya, tapi tak sebanyak hadis dalam kitab Muwatta. Dan Muwatta dalam kitab Musnad. Dalam Muwatta ada lebih kurang dalam sekitar 2,000 hadis begitu saja. Ini tak banyak berbanding dengan Musnad Imam Ahmad. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau boleh anak-anak kita ni, peringkat yang muda-muda lagi ni, selain daripada mengaji Quran, kita suruh mengaji hadis. 20 tahun tuan-tuan sekalian, dia akan menguasai semua kitab-kitab hadis. Mana kita kena rentasi, kita kena mula dah tuan-tuan sekalian kan? Orang Melayu. Tapi orang Melayu ni sampai kadang-kadang beratus tahun masuk Islam, tapi tak ada mujtahid dalam masyarakat Melayu. Kita pun heran. Dalam masyarakat lain boleh kata semua ada. Dalam masyarakat lain, Arab, Kurdi, dan sebagainya, ada mujtahid. Hatta di Yaman, Imam Syaukani itu, walaupun masalah ada orang tak iktiraf, itu persoalan dia. Kadang-kadang manusia ini dia tak iktiraf kerana ta'assub. Tapi dari segi penulisan, dari segi pandangan itu, usul fiqh dia tulis dan sebagainya, itu memang melayakkan dia untuk menjadi seorang mujtahid. Walaupun bukan di mata manusia, tapi dari segi keilmuan dia panggil. Tapi dalam masyarakat Melayu ni tak ada orang selihan. Kerana orang Melayu ini dia memandang rendah kemampuan diri dia sendiri. Orang Melayu ni semua hak orang lain semua baik belakang. Jadi sebab itu dia kalau yang tiru, kalau minat belah orang putih, dia akan tiru sampai dia jadi orang putih. Kalau belah yang minat belah barat, yang belah timur pula dan selain, dia akan tiru daripada ujung rambut sampai ujung kaki, kita nampak ada itu sebiji macam orang Arab. Tapi tuan-tuan sekalian, kita tak boleh begitu. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab latar belakang kehidupan kita orang Melayu ini lain. Kita tak boleh import ke semua daripada apa yang orang Arab buat masuk ke dalam masyarakat kita. Kita kena ada juga kita beri kepercayaan kepada ulama-ulama di tanah Melayu ini sendiri untuk mengeluarkan hukum, kerana itu lebih tepat dengan situasi dan juga suasana masyarakat. Dia yang lebih faham kita, bukan orang Arab di sana. Cuma kita ambil panduan saja daripada orang Arab sana. Tapi kena ada. Jadi mudah-mudahan ke depan nanti akan muncul ulama besar. Ulama besar dalam masyarakat Melayu, tuan-tuan sekalian, yang mencapai tahap mujtahid. Kalau satu tokoh lah, kalau tuan-tuan ustaz, takkan tak ada langsung kod lah ni. Ada, tapi orang Melayu oleh sebab dipanggil melihat dari kacamata mazhab masing-masing, dia tak iktiraf.
Di antaranya Hamka sebagai contoh. Tentang bahasa yang menghasilkan tafsir. Kita baca tafsir. Tafsir dia berbeza sangat-sangat dengan mana-mana tafsir yang ada atas muka dunia. Dia tafsir mengikut latar belakang orang Melayu. Kalau tuan-tuan baca sendiri tentang sekalian, tuan-tuan akan rasa dekat dengan Quran dengan orang Melayu. Sebab contoh-contoh yang dia bagi. Tapi Hamka ni dikatakan pula kaum muda pula. Begitulah kita ni. Jadi yang tua, kaum tua tak mau baca. Dia kata apa ni Hamka ni, orang kata apa? Kita tak mau sebutlah istilah yang mana yang sensitif kan. Jadi kita istilah ni kita tak mau sebut. Kita tak mau dalam keluar daripada bahasa kita itu benda-benda yang menyebabkan mana-mana hati saudara-saudara kita terhentak. Kerana kita semua nak jaga persaudaraan sama-sama kita ni tetap bersama. Dan itu juga Syekh Idris Al-Marbawi sebagai contoh, kalau mewarisi orang kata apa dari segi hadis. Dia mensyarahkan, dia seorang tokoh Melayu yang mensyarahkan Sunan Tirmizi hampir keseluruhan hadis dengan membawa istinbat dan sebagainya. Jadi kita nak lahir lagi nak lahir lagi dalam masyarakat Melayu ini ulama-ulama, bukan saja menghafal Quran, bukan sekadar boleh mengajar matan, dia menguasai setiap ayat Quran dan juga menguasai setiap hadis Nabi, tapi dia tu kena mengaji daripada kecil. Kena ikut, dia panggil tradisi ulama dulu 10 tahun itu dah habis hafal Quran, dan selepas itu dia akan melalui pula dan mengaji hadis setiap satu hadis. InsyaAllah bila dia mencapai umur 20 tahun, lebih kurang kita kata 15 tahun dia mengaji, dan maksud yang segala ilmu yang melayakkan dia untuk mengistinbat hukum itu ada dalam diri dia, insya-Allah. Masuklah, tak ikut. Tak masuk lagi. Wala nakhudu fillah, kita tidak berlebihan berbahas tentang Allah. Penting ni tuan-tuan sekalian. Jangan berlebihan. Bila berlebihan itu macam-macam nak mempertahankan, maka terlebih bercakap. Yang terlebih bercakap. Bahasa tentang Allah cukup dengan kita sebut apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Tidak lebih, tak kurang. Itu sudah memadai tentang Muslim. Semastawa ala ars. Kemudian Allah beristiwa atas aras. Mana beristiwa yang layak bagi Allah. Lebih tak payah. Tak payah ada hurai lebih-lebih. Kalau bagi anak sendiri pun, anak rasa menterjemah semastawa, kemudian dia bersemayam. Bersemayam makna apa dalam Islam? Betul ke bersemayam itu menterjemahkan tepat dengan istawa? Kita balik tengok kamus bersemayam. Jadi agak bagi anak sendiri pun tak tahu makna bersemayam itu makna apa. Jadi sebab itu anak lebih suka semastawa al-arsy. Kemudian Allah beristiwa atas aras. Istiwa atas apa dia Ustaz? Wallahu a'lam. Beristiwa al-arsy. Kalau kita mana beristiwa, sebagaimana dalam tafsir yang lain dikata iaitu beristiwa dengan yang layak bagi Allah. Istiqara. Kalau sebagian kata kalimah istawa itu boleh menerima istiqara, mana menetap. Ini ada istawa itu dalam bahasa Arab juga memberi makna ala, makna lebih berada, lebih tinggi daripada aras. Ini semua itu ada dalam kamus bahasa Arab. Dan ada juga istawa dengan makna istawla, menguasai. Dan menguasai, memerintah pun ada juga dipanggil kalam majas di situ. Jadi sebab itu sekalian kita sebut kita semastawa al-arsy, kemudian Allah beristiwa di atas aras, makna dengan istiwa yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak sama sebagaimana istiwanya makhluk. Tidak sama. Bagaimana kita mengisbatkan Allah Maha mendengar? Allah Maha mendengar, tapi mendengar Allah bukan macam kita mendengar dengan telinga, dengan huruf dan sebagainya, kerana dia laisa kamitslihi syai'. Maka istiwa Allah Taala pun sama juga. Selesai kita mengenal Allah dan Rasul, dia masuk kepada akhirat. Masuk kepada akhirat. Ini insya-Allah minggu depan. Minggu depan waktu pun masuk dah. Kalau kita mula hurai itu jadi panjang. Jadi kita berhenti sini, nanti kita sambung lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.